Hai guys, hari ini kita akan unbox Bezier's Mad Docking Hub. Hari ini kita tak unbox phone, tapi hari ini kita akan unbox accessory phone. Apa kegunaan benda ni? Benda ni dia boleh transfer phone you jadikan sebagai komputer. So kalau korang pergi outstation ke tinggal kat Airbnb, tak ada bawa laptop, korang boleh sambung benda ni dekat TV. Lepas tu benda ni korang boleh pasang mouse, keyboard, pendrive dan hard disk. And then kalau korang nak buat presentation ke, buat training ke, korang boleh pakai benda ni. Sebab benda ni dia pun boleh sambung dekat projector. And then kalau korang nak buat main game ke layan movie, korang pun boleh sambung ni dekat TV juga. Jadi screen dia akan besar sikit. So sebelum unbox, mari kita tengok apa yang ada dekat kotak ni. Okay, ni kotak dia, bezels. Okay, dia ada 7 port. Lepas tu dia ada support HD 4K 30Hz. Okay, speed dia 5GB per second. Jadi memang laju lah. Okay. Okay, dekat belakang dia ada tulis. Tu dia ada USB 2.0. Boleh masuk SD card 3.0. Lepas tu HDMI dengan USB Type-C. Okay. So sekarang kita unbox tengok apa yang ada dekat dalam. Okay, ni dock dia, nanti kita tengok. Okay, ni user manual dia. Okay, ni tak ada benda. Okay, ni ada silicone gel. And then ini pun tak ada. USB Type-C. Dua-dua dia Type-C. Itu je. Okay, ni dock dia. Okay, ni dia boleh pasang USB Type-C. Dekat depan ni ada logo Bezier's. Okay, dekat sebelah kiri ada USB port. Dua-dua 2.0. Okay, dekat sebelah kanan ada micro SD card. Dan SD card yang besar dengan USB port 3.0. Okay, kat belakang ada USB-C. Ini untuk pasang power dengan HDMI. Okay, 4K HD. Okay, sekarang kita akan buat test jadikan dia sebagai PC. Kita sambung dekat TV tengok, okay? Sekarang saya dah connect dekat phone deck. So, you boleh tengok dia ni screen dia dah jadi PC lah, okay? Dah jadi komputer lah. Okay, dekat phone sini, you boleh setting. Okay, dekat sini you boleh screenshot. Okay, tengok. Boleh screenshot dekat sini, boleh. Kalau tak spek. Okay, you nak jadi dia jadi macam dekat handphone pun boleh jugalah. Okay. Kalau nak jadi desktop, dia tekan desktop mode. Okay. Tu, dia dah jadi desktop mode lah. Okay, kalau you tak nak pakai ni touch screen. Okay, ini dia jadi mouse. Kalau you tak nak pakai dekat sini, you boleh pasang mouse. Okay, dah pasang dekat mouse lah. Okay. Senang sikit lah you nak adjust. Okay, keyboard saya pun dah try pasang dekat USB port dia. Okay, sekarang kita try. Okay. Jadi you boleh sambung dekat mana-mana TV aja. Asalkan dia ada HDMI sudah boleh. Lepas tu kalau you nak sambung keyboard dengan mouse, kalau you nak sambung pen drive dekat sebelah sini pun boleh juga. Dekat sebelah kanan tu. Okay. Jadi you nak bawa pergi mana-mana kerja senang sikit lah. Okay, tak payah bawa PC lah. Sekarang bawa satu handphone dengan jack ni, semua sudah boleh settle. Okay. Nak buat presentation ke, buat training ke. Okay, itu saja untuk video hari ini. Kalau suka video ni, tolong like, share, komen dan subscribe. Bye bye and see you in the next video.